Pada hari ini, 9 Disember 2020, negara telah merekodkan kes harian baru sebanyak 959 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 76,265 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 10,748 kes. Daripada jumlah kes baru hari ini, terdapat 6 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah 953 kes. Negeri Selangor melaporkan kes harian tertinggi iaitu sebanyak 277 kes, iaitu bersamaan dengan 28.9%. Ini diikuti oleh negeri Sabah sebanyak 203 kes, iaitu 21.2%, dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 129 kes, iaitu 13.5%. Sebanyak 27 kes, iaitu 2.8% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster tembok 23 kes dan kluster penjara seberang Prai 4 kes. Perincian penuh jumlah kes mengikut negeri adalah seperti di lampiran 1 dan 2 yang disertakan bersama kenyataan medianya.